ni sekarang turun bawal pula. Turun bawal. Mula korang buat sama panjang, tak payah pendek. Sebelah korang lipat macam style yang pelangi tu, sama je. So korang tarik atas ni. Okay, lepas tu yang sebelah lagi satu, korang just ambil je, ambil sikit, korang tarik ke belakang sikit. Lepas tu korang pin dia kat belakang. Okay, dah siap. Dah siap macam ni dah. Okay, bye bye, thank you.